Baik, pagi tadi berlangsungnya rayuan pembelaan bagi tertuduh kes pembunuhan timbalan pendaku raya Dato' Anthony Kevin Morais di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Dan untuk laporan lanjut, kita terus saja bersama rakan setugas saya Ashraf Hasnan di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Ashraf? Baiklah, terima kasih rakan segas di Bukit Kewangan dan pastinya kira-kira pukul 11 pagi tadi sehingga pukul 12.30 tengah hari telah pun berlangsungnya sesi bela diri oleh tertuduh ketiga dalam kes pembunuhan Kevin Morais, iaitu timbalan pendakwa raya, di mana tertuduh ketiga Tinis Kumar sebenarnya memperakui di hadapan Hakim Dato' Azman Abdullah bahawa beliau yang berusia 25 tahun tidak mengenali langsung siapakah individu yang bernama Kevin Morais. Malah suspek beliau juga mengakui tidak mengenali seorang doktor tentera Kenal Dr. R. Kunasegaran yang juga merupakan salah seorang tertuduh di dalam kes ini. Malah pada masa sama, apabila pertuduhan yang melibatkan yang dinyatakan terhadap kesemua mereka yang dinyatakan antara jam 7 pagi hingga 8 malam pada 4 September 2015. Pada waktu kejadian itu, Tinis Kumar berkata pada sebelah malam beliau mengakui ada menaiki kereta Triton menuju ke satu bahagian di dalam kawasan Kuala Lumpur, namun tidak mengetahui di manakah kawasan tersebut kerana beliau yang berasal dari Kedah tidak arif berkenaan dengan Kuala Lumpur. Malah beliau katanya tidur di dalam kereta tersebut, Triton tersebut, kerana terlalu kepenatan. Dan selain daripada itu, beberapa lagi keterangan pengakuan juga diberikan oleh Tinis, di mana beliau mengakui bahawa beliau ada duduk semeja lain sebenarnya ada sewaktu pertemuan dengan tertuduh yang lain di sebuah restoran di Kuala Lumpur. Dan pastinya itu merupakan antara butiran awal yang dapat saya berikan buat masa ini, di mana kes akan bersambung semula, pendengaran bersambung semula, proses bela diri bersambung pada 7 Mac depan. Dan pastikan anda terus bersama dengan Astro Awani dan juga astroawani.com untuk butiran lanjut. Sekian saja dahulu buat masa ini. Kembali ke Bukit Kewangan, Kuala Lumpur.